Aku itu di luar. Sama dengan itu. Nijo bidar te ata gunjoni ho. Om to bidar ada wei. Dingyo sapa hoi jai. Kora sun chobe kora. Kora sun chobe kora. Om no. Nakto bando kori kona lagi. Volume bilak bore dia. Kali ba dui bilik kola kuli di ba. Ek. Do. Ek. Do. Ek. Do. Ek. Do. Ek. Do. Tin. Sat. Pas. Se. Sat. At. No. Tiba siap lu ah. Etu etu. Etu. Aku mani kala. Yap lu ah. Kamu mana? Eh,